Guys, assalamualaikum. Okey, kali ini kita akan bincangkan beberapa soalan yang berkaitan dengan mutation, okey, topik yang ketujuh kita lah. Alright, kita tengok soalan yang pertama. Okey, first question dia kata figure 1 show the result of two altered sequence. Alright. So kalau dalam figure 1 tu kita nampak okey. Sekejap. Okey, kita nampak dekat sini. Okey, bahagian ni ini adalah okey, base sequence okey pada DNA kita sebelum berlaku apa-apa mutation. Alright, sebab tu dia tulis original base sequence. Alright, then okey kita ada bahagian ni dengan bahagian sebelah sini, M dengan N tu. Okay, di situ dia menunjukkan okay, base sequence yang baru. Okay, altered sequence tu. Okay, selepas berlakunya mutation. Right, okay. So, kalau kita tengok, original dia adalah TACGAATACGAATTA. Lepas tu, kalau kita tengok bahagian M tu, base sequence dia jadi T A C G A A T A C G A A. Okay, kat sini berubah. Kalau asal adalah T, sekarang okay, tengok betul-betul dia dah jadi G. Nampak? Okay, tu perubahan yang sepatutnya awak nampak lah kepada altered sequence M. Okay, kita tengok altered sequence N pula apa beza dia. Okay, sekarang ni kita nampak dia ada T A C G A A T A C G. Alright. Okay. Okay, awak boleh nampak kat sini. Perubahan kat sini yang sepatutnya dekat bahagian adenine ni. Okay, asal kita ada dua adenine kan, tapi selepas mutation berlaku nampak adenine tu tinggal satu je. Tu perubahan yang berlaku kepada sequence N. Alright, sequence M tadi okay, A tu okay, T tu bertukar dengan G. Alright, okay, T bertukar dengan G kat sini. Okay, T kat sini ni bertukar dengan G. Tapi yang N ni pula, A dia sepatutnya ada dua, sekarang ni tinggal satu. Okay, itu benda yang kita kena lihat lah apa yang berlaku dalam figure 1. Okay, soalan pertama. Okay, classify the mutation shown in figure 1. Alright, so keadaan M dengan N tu sebenarnya okay, antara dua keadaan mutation yang berlaku di bawah gene mutation. Kita kena tahu gene mutation ni just melibatkan satu okay, base ataupun dua base saja pada kita punya DNA base sequence. Right, so okay, keadaan di atas tu okay, adalah gene mutation. Right, so dia kata B1 name mutation M dan juga N. Okay, tadi kita tahu M tu okay, pertukaran antara thymine dengan guanine. Thymine tukar jadi guanine. So, kalau tukar ni yang, okay, ingat balik kita ada empat keadaan gene mutation kan. Kita ada base substitution, kita ada base inversion, kita ada base deletion dengan base insertion. So, kalau tukar tu T jadi G, okay, itu maksudnya base substitution, substitute, ditukarkan. Okay, thymine dengan guanine. Okay, yang kedua N, tadi kita lihat okay, asal ada dua adenine kan, tapi selepas mutation berlaku tinggal satu. Maksudnya berlaku deletion kepada satu base pada original DNA base sequence kita. So, di situ berlakunya base deletion. Ingat, M substitute tukar, T tukar dengan G, tapi N deletion. Okay, dua adenine tinggal satu, means berlaku deletion kat situ. Okay, right. Okay,
Okay, so soalan B2 dia minta kita nyatakan another mutation. Okay, selain daripada base substitution dengan base deletion. So, seperti yang saya dah state tadi, kita ada 4. So, 2 lagi adalah inversion dan juga insertion. Right. Okay, soalan ketiga. Which sequence in B1 has more serious effect? Okay, maknanya antara base substitution ni dengan base deletion ni, yang mana akan memberikan kesan yang lebih serius. Right. Okay, awak kena ingat. Antara 4 tadi, base substitute, base inversion, base deletion dengan base insertion, yang base deletion dengan base insertion akan menyebabkan berlakunya frame shift mutation. Alright. Di mana frame shift mutation ni akan menyebabkan perubahan amino acid sequence. Okay. Alright. Okay. Pada kita punya polypeptide ataupun pada kita punya protein. So, okay. Berbanding dengan substitution dengan inversion, sebenarnya deletion dengan insertion ni dia punya kesan is more lethal. Maknanya dia akan memberi kesan yang lebih serious. So perbandingan antara base substitution dengan deletion, okay, dekat B1 ni base deletion lah yang lebih serious effect dia. Alright. Okay, so tengok soalan 4. Give the reason for your answer in B3. Okay, so reason dia, okay, macam yang saya terangkan tadi, base deletion tadi akan menyebabkan berlakunya frame shift mutation. Okay, sebab kita tahu bila frame shift mutation berlaku, okay, gene akan dibaca dalam 3 base yang berbeza. Okay, maknanya berlaku perubahan triplet bases pada kita punya DNA bermula daripada base yang mengalami deletion tadi. So, maknanya start daripada, okay, contoh start daripada sini ke belakang, okay, semua base sequence dia akan berubah. Triplet bases dia, maknanya pasangan dia yang bertiga-tiga tu akan berubah. Dan kita tahu kalau, okay, the 3 base group pada DNA berubah, of course lah, okay, codon yang akan kita what we call transcribe kan nanti, okay, juga akan berubah. Okay, maknanya, okay, bila DNA berubah, okay, codon juga akan berubah. Okay, maknanya codon pada mRNA kita. So, bila codon pada mRNA kita berubah, of course, okay, amino acid pun akan berubah. Itu yang menyebabkan amino acid sequence, okay, pada kita punya polypeptide juga adalah berubah. Okay. And then soalan C tu, give one chemical substance that cause gene mutation. Okay, cuba ingat balik, kita ada 2 jenis mutagen. Mutagen ni adalah apa, what we call, okay, substance ataupun benda yang boleh menyebabkan ataupun yang boleh induce berlakunya mutation. Satu chemical, satu physical, right? So, yang ditanya dekat sini adalah contoh untuk chemical mutagen, right? Okay, means chemical substance that can cause a gene mutation. Okay, mana-manalah, okay, yang saya ada kat sini adalah colchicine. Okay, you can put any example of chemical mutagen, alright? Okay, kita tengok soalan yang kedua. Okay, figure 2 show the normal sequence of N mRNA and its correspondent translate amino acid. So, ini adalah mRNA, yang ni adalah amino acid sequence, right, pada polypeptide kita. Okay, so dekat bawah ni dia bagi nama-nama amino acid yang dikodkan oleh kodon-kodon tertentu. Okay, sebagai contoh yang kat sini dia kata AAA adalah lysine. Alright, okay. So, kita tengok soalan yang pertama. Okay, what is the sequence of the normal template DNA strand? Okay, maknanya untuk buat jawapan ni, korang kena tengok lah. Okay, pada kita punya mRNA ni. Okay, so kita tahu, okay, kalau di sini adalah mRNA, so atas ni adalah DNA. So, kita just tengoklah apakah dia punya base berlawanan antara mRNA dengan
DNA, right? Sebab dia tanya kat sini, what is the sequence of the normal template DNA strand, right? Sebagai contoh, jom kita cuba buat. Kita tahu adenine, okay, akan complement dengan thymine, nampak? Uracil, okay, dengan adenine. Guanine dengan cytosine. Okay, dah ada yang tiga kat sini pun. Guanine dengan cytosine. Adenine dengan thymine. Thymine. Maksud adenine pun dengan thymine. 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 Cytosine dengan guanine. Adenine dengan thymine. Thymine. Seterusnya, cytosine, thymine, adenine, dan guanine, thymine, okay, adenine. Okay, so base sequence pada DNA kita adalah TAC, right? Okay, TAC, CTT, TTT, GTT, CTA, GTA. So kalau awak tanya macam mana dapat ni, okay, macam tadilah, kita akan baca apakah base yang ada ataupun apakah what we call nitrogenous bases yang ada pada kita mRNA ni. Dan kita akan kodkan berdasarkan pada base-base yang membentuk kodon ni untuk membentuk base-base yang, okay, membentuk kita punya DNA, okay, GTA. So jangan lupa letak 3 prime dengan 5 prime ni, sebab dekat mRNA tadi dia adalah 5 prime. So ke atas ni 3 prime. So kalau sini 3 prime, so ke atas ni adalah 5 prime. Okay? Alright. So, seterusnya tengok soalan B. Frequent exposure to the normal gene radiation can lead to the mutation. Dia kata, thus resulting in the production of mutant mRNA. What is the amino acid sequence? Soalan dia, dia nak kita kenal pasti amino acid sequence yang baru selepas berlakunya mutation. Alright, maknanya jawapan awak kat sini. Kat sini adalah amino acid sequence. Okay, kita tengok soalan pertama. Dia kata, uracil in the fifth codon replace dengan cytosine. Okay, kita tengok soalan. Mana yang dikatakan fifth codon? Saya padam dulu yang ni. Okay, right. So, fifth codon adalah, ini adalah codon pertama, kodon kedua, kodon ketiga, kodon keempat, kodon kelima. Ha, ni adalah fifth kodon. And then dia kata tadi, pada fifth kodon, uracil digantikan dengan cytosine. Okay, kita tengok balik soalan dekat atas. Okay, uracil. Okay, uracil ni, okay, digantikan dengan cytosine. Maknanya sekarang ni, okay, uracil ni dah jadi cytosine. Okay, so kodon baru adalah CAC. Okay, so disebabkan kita dah ada kodon baru, kita kena, apa yang pasti adalah amino acid tu akan berubah, right? Okay, amino acid tu mestilah amino acid yang diikutkan oleh kodon yang baru tu, CAC. Okay, kita tengok CAC dalam GAC dalam kita punya table ni. Okay, ni GAC. Okay, GAC mengkodkan ASP lah, aspartic acid. Kebetulan, alright, kodon baru yang terbentuk tu pun mengkodkan amino acid yang sah, yang sama, right? Asal tadi ASP, maknanya GAU tadi mengkodkan ASP, tetapi GAC juga mengkodkan amino acid yang sama, iaitu ASP, aspartic acid. So, jawapan kita, dia minta base sequence, right? So, kita kena salin lah daripada sini sampailah ke belakang ni, right? Okay, so kita salin balik macam ni. Tu dalam MET, GLU, ha, tulis macam yang saya tulis ni, right? Okay, so kita tengok soalan kedua. Okay, soalan kedua dia kata guanine in the second codon is delete. Okay, kita tengok mana satu second codon. Okay, padam ni. Okay, guanine. Okay, ini second codon kan? Dia kata guanine ni delete. Alright, so sekarang ni, okay, AUG tak berubah. Okay, sekarang ni guanine dah tak ada kan? AAA ni dia tinggal berdua kan?
Yang kita tahu kalau berlaku deletion, okay, akan berlaku frame shift mutation. Maknanya base-base daripada belakang ni akan bergerak ke depan. Memenuhi bahagian yang kosong tadi. So sekarang ni AA ni, okay, dia akan gabung dengan A yang kat sebelah ni untuk jadi dia bertiga. Ha, dan tinggal yang ni kan. So AA yang tu akan bergabung dengan C yang kat sebelah ni. So dia jadi ACC. And then AA yang ni akan bergabung dengan G yang ni. Lepas tu AU yang ni akan bergabung dengan C. And then AU ke belakang ni kita tak tahulah, tak apa. So sekarang ni bermula daripada titik berlakunya deletion ni, yang kita telah, maknanya daripada sini kita telah membentuk kodon yang baru. Okay, so kodon yang baru tu kita kena baca balik lah apakah amino acid dia. Okay, AUG masih sama, MET, AAA, kita tengok. Ha, AAA nampak kat sini. Ha, dia dah jadi LYS. Okay, lepas tu AAC, mana satu AAC? Okay, AAC dia yang jadi ASN. Kan, beza. Lepas tu AAG, okay, AAG kat sini, okay, dia mengikutkan LYS, okay. And then okay, kita ada yang terakhir ni adalah AUG, okay. AUG tu adalah stop codon, right? Okay, AUC, sorry, AUC yang ni, dia adalah alanine. Okay, so inilah, okay, base sequence kita yang baru. Okay, MET, LYS, okay, AASN, okay, LYS, okay, dan juga ILE, right? Okay. So tulislah balik kat sini, ha, ni. Okay, the base sequence yang terbentuk kesan daripada deletion, salah satu base pada kita punya codon tadi, right? Boleh. So this is how lah nak jawab soalan B tu. Okay, tengok soalan C. Dia kata state type of mutation B1 dan B2. Okay, B1 tadi dia adalah base substitution kan. Okay, B2 tadi adalah base deletion, right? Okay, base substitution tu dia tak ada effect. Kenapa tak ada effect? Sebab dia hanya mengalami silence mutation. Maksud silence mutation, kalau you all ingat, okay, base substitution tu berlaku tetapi suddenly kodon yang terbentuk tu mengkodkan amino acid yang sama. Sebab tu dia tak ada effect. Right, tetapi base deletion ni dia akan merubah amino acid sequence. Okay, bermula daripada point of mutation. Right, itu yang berlakulah. Okay, kesan daripada base deletion tu. Okay, kita tengok soalan yang ketiga. Figure 3 show types of small scale mutation that affect mRNA and amino acid sequence. Okay, dalam figure 3 ni dia bagi wild type mRNA. Wild type mRNA ni maksudnya mRNA asal lah sebelum berlakunya mutation. And then yang pertama ni, okay, dia kata berlaku silent mutation. Yang kedua ni mutation yang pertama. Yang ketiga ni mutation 2. Dan yang terakhir ni mutation 3. Right, kita tengok apa soalan yang dia nak tanya. Okay, soalan pertama. Okay, identify gene mutation 1, 2 dan 3. So untuk itu kita kena tengok lah, okay, apa yang berlaku kepada mutation 1, 2 dan 3 dengan membandingkan, okay, what we call the codon pada wild type mRNA ni. Okey, kita tengok. Wild type mRNA ni asal dia GCU, GGA, GCA. Okey, tengok satu-satu. CCA. Okey, kita ada GGA. Okey, kita ada CAA, GAU dan GGA. Okey, kita tengok mutation 1 dulu. Okey. Okay, tengok mutation 1 dulu. Mutation 1 yang ni sama. Yang ni sama. Yang ni sama. Tak berubah apa-apa. Yang keempat pun sama. Right. Okay, tengok yang ni. 1, 2, 3, 4, 5. Yang kelima ni. Okay, 1, 2, 3, 4, 5. Yang kelima ni. Okay.
Okay, nampak tak apa-apa perubahan dekat situ? Okay, apa yang saya nampak? Nampak tak asal dia adalah guanine kan? Tapi dalam mutation 1 tu, dia bukan guanine dah. Dia dah jadi adenine. So, it's like guanine telah ditukarkan kepada adenine. Kita tahu kalau dalam gene mutation, kalau berlaku pertukaran, apa yang berlaku pertukaran base, okay, kita akan katakan okay, mutation tu adalah base substitution, pertukaran. Alright, so kita dah dapat mutation satu. Kita tengok mutation yang kedua. Okay, okay, sama juga kaedah dia. Kita kena bandingkan dengan apa yang dengan kodon asal tu, means sebelum berlaku perubahan tu. Okay, saya padam dulu ni. Alright, okay. GCU sama. Yang ni sama. Yang ni sama. Ni sama. Okay. Ya, yang ni saya tengok pun sama. Okay. Yang ni. Okay. Yang ni tengok. Yang ni UAA kan. Tapi kat sini dia adalah CAA. Alright. So sama macam yang atas tadi, nampak cytosine ni dia telah bertukar kepada uracil. So keadaan dia sama. Berlakunya base substitution. So that's why mutation yang kedua juga adalah base substitution. Alright. Okay, kita tengok mutation yang ketiga pula. Okay, mutation ketiga tu GCU sama, GGA sama. Okay, alright. Okay, bermula daripada sini dia dah berubah. Tengok, asal GCA, tapi sekarang jadi CCC. Alright, and then triplet bases yang kat sebelah dia adalah ACC. Okay, asal CCA. Kalau you all tengok betul-betul, dia seakan-akan dia is like ada satu cytosine baru yang inserted di dalam K base sequence tu. Nampak tak? K di mana? K maknanya kat sini antara cytosine dengan adenine ni, cytosine yang baru is inserted kat situ. Nampak tak? So di sini A ni kita akan tertolak terus ke belakang. Maknanya A ni nanti dia akan bergabung dengan CCC ni. Tu yang dia jadi, nampak? ACC. Okay, lepas tu A yang tinggal ni dia akan bergabung pula dengan GGG ni kan. Okay, so yang tu yang jadi AGG. Dan seterusnya. Right. So jelaslah mutation 3 tu adalah base insertion. Right. Okay. Okay, so soalan 3, among mutation 1, 2 dan 3, which one is kurang berbahaya, less severe? Okay, means antara 1, 2, 3 tu yang less severe adalah mutation 1. Okay, okay, kenapa mutation 2 tu, okay, dia lebih teruk berbanding dengan mutation 1? Kalau you all tengok, base substitution yang pertama tu hanya merubah satu amino acid saja. Maknanya dia hanya berlaku perubahan pada satu kodon saja. Alright. Tetapi kalau mutation 2 tu, base substitution tu menyebabkan pembentukan. Okey, saya tunjuk mutation 2. Okey, mutation 2 tadi dia berubah dekat sini kan, GCU sama GGA, GCA, CCA, GGA, ni kat sini. Okay, UAA ni sepatutnya, okay, dia CAA. Okay, UAA ni, wah, ni adalah salah satu stop codon. So, kita tahu kalau stop codon tu terbentuk, okay, kita punya amino acid sequence tu akan jadi pendek lah.
Sebab tu base substitution mutation 2 tu dia kesan dia adalah lebih teruk lah berbanding dengan base substitution dalam mutation 1 tu. Ya, sebab mutation 1 tu hanya merubah satu amino acid sahaja. Right. Okey, soalan ketiga tu give two differences between mutation 1 dan 3. Okey. Mutation 1 tu okey dia adalah base substitution. Mutation 3 tu adalah base insertion. So, perbezaan dia, mutation 1 tu okay, hanya merubah satu amino acid, tetapi mutation 3 tu kan insertion tu menyebabkan berlakunya French mutation, right? So, kesan dia, dia akan merubah many amino acid. Okay, dia akan change the base. Dia akan merubah amino acid sequence pada kita punya polypeptide. Okay, kita tengok soalan keempat. Dia kata figure 4 show the result of mutation. Dia bagi normal DNA. Lepas tu ada R, S, T dan juga U. So kalau soalan macam ni, korang kena tengok lah. Korang kena bandingkan R, S, T dengan U tu dengan normal DNA ni. Right. Okay, so soalan A, dia kata state the classes of mutation that occur in figure 4. Alright, jawapan dia adalah G mutation. Jom kita buktikan. Okay, berlakunya G mutation. Alright, so normal DNA kita ada G, G, C, T, A, A, C, C, G, A, T, C, G, T, A. Alright, kita ambil contoh R lah. Okay, betul tak ini adalah G mutation? Okay, so kita ada G. Alright, lepas tu okay, kat sini dah berbeza. Okay, and then kita ada C sama, T sama, A, A, C, C, G, A sama, T sama, C, G, T, A sama. So, maknanya ada penambahan satu base dekat situ. Means, berlaku penambahan, bukan penambahan yang, alright. Okay, dia berlaku pertukaran, nampak? Asal dia adalah guanine, nampak? So, sekarang dia adalah cytosine. So, actually, di situ berlakunya base substitution, right? Pertukaran guanine kepada cytosine. So, buktilah memang ini adalah keadaan yang menunjukkan gene mutation. Right, okay. So, kita tengok soalan B. Okay, dia kata name the type of mutation labeled R2U. Okay, so kita tahu R tadi base substitution. Alright, jom kita tengok T, S dan juga U. Okay, T, okay, G sama, G sama, C sama, T, A, A sama, C, C, G sama. Okay, tiba-tiba ada 2G. Sedangkan kat sini ada 1G. Lepas tu A, T, C, G, T, A sama, right? So maknanya dekat sini berlaku insertion satu guanine. So sebab itu dekat T tu jadi ada 2 guanine. So T tu adalah insertion. Alright, kita tengok S pula. Okay, kita tengok S. G sama, G sama. Alright, and then kat sini tak sama antara A dengan T ni, sebab kat sini okey, kalau kita tengok okey, kat sini dia punya base CTA kan, tapi kat sini ATC, right? Okey, lepas tu A sama, CCGA tak ada perubahan, TCG dan TA tak ada perubahan. Alright, so perubahan dia sini antara okey ATC kat sini. Apa yang korang tengok sebenarnya berlaku perubahan kedudukan, nampak? A dia pindah kat tempat C, manakala C tu dia pindah kat tempat A. So di situ kalau berlaku perubahan kedudukan tu, itu menunjukkan inversion. Alright. So S tu adalah inversion. Okey. So kita tengok U pula. U, G sama G, C, T, A, A, okay, C. Okay, sepatutnya asal dia ada 2 C kan, tapi kat sini tinggal
satu C, and then kita tengok yang belakang dia sama. T, C, G, T, A sama. So, perbezaan dia kat sini. Daripada 2C, dia jadi 1C. So, jelas. U tu merujuk kepada deletion. Alright? Okay. So, jawapan kita. Okay, R tu adalah substitute. Okay, S tu adalah invert. Okay, ingat dia berubah kedudukan tadi. And then, T tu adalah insertion. Manakala U tu adalah deletion. Alright. Okay. So, tengok soalan C. Give one factor that causes spontaneous mutation. Okay. Means spontaneous mutation ni yang berlaku dalam badan kita yang tak disebabkan oleh mutagen pun. Alright. Okay. Sebagai contoh, okay, kesilapan ketika DNA replication pun boleh menyebabkan berlakunya mutation. Alright. Okay. Soalan D. How sickle cell anemia occur? Macam mana sickle cell anemia ni boleh berlaku? Right? So, you all kena tengok balik bahagian base substitution di mana satu contoh apa disorder yang berlaku disebabkan oleh base substitution adalah sickle cell anemia. Okay, kalau you all ingat, sickle cell anemia ni disebabkan oleh thymine pada DNA kita tu okay, ditukarkan dengan adenine. So, berlakunya base substitution dekat situ. Di mana okay, kesan daripada pertukaran thymine dengan adenine ni, dia membentuk kodon yang mengkodkan amino acid yang berbeza. Okay, di mana kodon yang asal dia mengkodkan glutamic acid, tetapi kodon yang baru tu selepas pertukaran thymine dengan adenine tu, okay, dia mengkodkan valine. Okay, this is how macam mana sickle cell anemia tu boleh berlaku lah. Alright, then soalan kedua dia minta kita state satu effect of sickle cell anemia to the blood vessel. Ingat, blood vessel. Dan biasanya, keadaan sickle cell anemia tu, dia boleh lead kepada blockage. Okay, di dalam blood vessel kita. Dan biasanya orang yang menghidap sickle cell anemia ni mempunyai simptom seperti pucat. Okay, anemia. Right? Okay. Okay, kita tengok soalan yang kelima. Okay, soalan kelima dia kata figure 5 show part of DNA sequence that code for a normal polypeptide in hemoglobin. Okay, tak ada masalah. Okay, ini adalah normal DNA. Yang ini adalah abnormal. Okay, means selepas berlakunya mutation lah. Right, okay. So, kita tengok soalan dia. Okay. Name the genetic disorder occur if the base sequence CTT change to CAT. Okay. CTT di sini okay, bertukar menjadi CAT. Right. Okay, kalau kita tengok thymine is replaced by the adenine. Right. Okay, tadi kita baru je bincang bila berlaku pertukaran thymine dengan adenine dan menyebabkan pertukaran amino acid daripada what we call the glutamic acid tadi menjadi valine. Okay, so dia akan menyebabkan okay, seseorang itu menghidap sickle cell anemia. Right. Okay, so soalan seterusnya. Okay, classify the gene mutation on figure 2, in figure 5, kita tahu dia melibatkan pertukaran base tadi kan. Okay, thymine dengan adenine tadi, so dia adalah base substitution. Okay. Okay, kita tengok soalan C. Based on the DNA sequence in figure 5, write the mRNA and amino acid sequence that cause for the genetic disorder. Okay. Soalan dia bermula daripada sini. Okay. Bermula daripada abnormal DNA ni, dia suruh kita kodkan kodon pada mRNA. So, kita kena tulislah. G dengan C. Okay, T dengan A. Okay. G dengan C. Ni pun sama. G, C. Adenine dengan uracil. C dengan G. T dengan A. C. A, U. C, C, U. Dan G. Okay. U, A. So, ini adalah mRNA sequence kita. Okay. Yang kita baca berdasarkan abnormal DNA ni. Sebab dia tanya, bukan, dia nak kita senaraikan kodon ataupun mRNA. Okay. yang boleh menyebabkan sickle cell anemia. So, that's why jawapan kita yang ni lah.
Okay, C, A, C. Okay, kalau tengok sama je yang saya buat tadi. Alright, C, A, C, C, G, U, A, C, U, okay, C, C, U, G, U, A. Alright, then bila kita baca, dia punya kodon ni, okay, seperti yang saya tulis ni. Alright, sebab dia minta kita mRNA dan juga amino acid sequence. Okay, alright. Okay, kita tengok soalan yang ke-6. Okay, figure 6 show the result of gene mutation with their original base sequence. Okay, ini adalah yang asal sebelum berlaku mutation. Dan ini adalah mutant sequence 1, sequence 2 dan sequence 3. Right? Untuk jawab soalan pertama ni, dia minta kita namakan type of gene mutation. Right? So, memang kita kena check lah satu-satu apa yang berlaku. Okay. Kita akan bandingkan mutant sequence 1 ni dulu. Okay, kita ada G sama, C sama. Okay, kalau kita tengok kat sini berlaku perubahan. Asal adalah AAT tapi sekarang dia jadi ATA. So, A ni sama. It's like KA dengan T yang sini berubah kedudukan kan. T dia pergi belah sini. A dia pergi belah sini. Itu yang jadi TA ni. Right. Okay. So, kita tahu kalau base berubah kedudukan tu dia adalah inversion. Sebab yang ni sama-sama tak berubah. Okay. Kita tengok yang kedua ni pula. Okay. Yang pertama tadi inversion. Okay lah. Settle. Okay. Kita tengok yang kedua. Okay. Yang kedua ni dia G sama C A A T T. Okay. Berhenti kat situ. Tengok asal mana ada G kan. Okay, tiba-tiba ada G kat situ. A, A, C ni sama kat atas. Alright. So maknanya dekat sini antara timeline dengan A ni telah berlaku insertion satu base, iaitu base guanine ni. Alright. So jelas mutant sequence 2 tu mengalami insertion. Alright. Okey, kita tengok mutant sequence 3 pula. Okey, G sama C A A T. Okey, masih sama. Tapi kalau kita tengok yang atas ni, lepas timeline ni timeline juga kan? Tapi kat bawah ni, lepas timeline ni bukan timeline. Tapi dah jadi guanine. Kat belakang ni A A C sama. So, maknanya is like timeline ni telah ditukarkan dengan guanine. So, kalau berlaku pertukaran tu maksudnya berlakunya base substitution. Alright. Okay, itulah type of gene mutation untuk mutant 1, 2 dan 3. Okay, kita tengok soalan B. Give one example of genetic disorder from mutant sequence 3. So, salah satu contoh yang menunjukkan kesan daripada base substitution adalah sickle cell anemia. Right. Okay, which mutant sequence can cause brain shift mutation? Right. Kita tahu insertion dengan deletion kan akan menyebabkan brain shift mutation. So, in this question, mutant 2 lah. Okay, sebab mutant 2 tu adalah base insertion. Okay, kenapa? Okay, because the gene is read in the wrong 3 base group starting dekat tempat berlakunya insertion. Alright, okay, tengok soalan D. Okay, state the other classes of gene mutation that can cause brain shift mutation. Tadi saya ada sebut satu lagi keadaan gene mutation yang boleh menyebabkan brain shift mutation adalah base deletion. Alright, okay, soalan E, state type of mutation that can cause mutation. Okay, tadi kita dah bincang ada dua. Physical mutation dan juga chemical mutation. Korang kena ingatlah sebut satu atau dua contoh physical mutation dengan chemical mutation. Okay, kita tengok soalan ketujuh. Figure 7 show the DNA base sequence for normal hemoglobin and sickle cell hemoglobin. Ni normal. Yang ni sickle cell. Okay. Identify the class of gene mutation shown in figure 7. Okay. Bila sickle cell anemia ni, sepatutnya kita dah ingat lah. Dia adalah satu disorder yang disebabkan oleh base substitution. Alright. Kalau kita tengok dekat bahagian sini. Okay. Timeline ni is replaced by the adenine. Okay.
Then soalan minta kita state two type of mutagen. Okay, kita ada physical dengan chemical mutagen. Right? Then soalan C tu, what would be consequence of mutation in figure 7 in an affected person? Right? So, apa yang akan berlaku kepada seseorang yang menghidap sickle cell anemia ni? Okay, sebenarnya, okay, dia mempunyai red blood cell yang dalam bentuk seperti bulan sabit ni. Okay, tu yang kita katakan sickle cell red blood cell. Sepatutnya, kita punya red blood cell mesti bentuk apa, biconcave shape ni lah. Right? Dan disebabkan bentuk dia seperti bulan sabit ni, jadi akan menyebabkan mudahnya berlaku blood clotting di dalam a small blood vessel. Right? So kita tahu kalau berlaku clotting, okay, means salur darah kita tu tersumbat, so dia akan menyebabkan kurangnya transportation of oxygen to the whole part of our body. Itu bahayanya okay, sickle cell anemia tu kepada seseorang penghidap. Right? Okay, soalan D. State two classes of gene mutation that will cause frame shift mutation. Ni patutnya dah boleh ingat dah. Deletion dengan insertion. Right? Okay, soalan E. Base substitution introduce a stop codon, okay, in DNA base sequence of hemoglobin gene. Okay, clue kat sini. What kind of gene mutation shown by this condition and predict its effect? Okay, kita ada, kalau you all ingat balik, base substitution akan membentuk tiga keadaan, sama ada silent mutation, nonsense ataupun missense. Right? Okay? Di mana silent mutation ni, base substitution tu berlaku tetapi secara tak disangka, kodon baru yang terbentuk tu mengkodkan amino acid yang sama. Sebab tu dia silent. Alright. Tetapi when we go to the missense ni, ya. Missense ni, base substitution tu berlaku. Okay, dan di mana kodon baru yang berlaku tu mengkodkan amino acid yang lain. Okay, berbeza dengan amino acid yang diikutkan oleh kodon yang asal. Manakala nonsense ni pula, bila berlaku base substitution, kodon yang terbentuk tu, dia tak mengkodkan apa-apa amino acid. Sama ke ataupun berbeza. Tetapi dia membentuk stop codon. Kita tahu kalau stop codon tu terbentuk, okay, proses translation akan berhenti dan kesan dia kita akan menghasilkan polypeptide yang lebih pendek. Dan biasanya kalau polypeptide ataupun protein tu is shorter, okay, compared to normal, so biasanya kita akan menghasilkan a non-functional protein. In this cases is non-functional hemoglobin. Right? Okay. Okay, kita tengok soalan ke-8. Figure 8 show a classification of gene mutation. Okay, dia bagi kita gambar yang tu gene mutation. Ada X, ada insertion, deletion dengan Y. Okay, patutnya dah tak lupa lah. Dah kena, dah boleh ingat dah ni. Okay, X tu dah bagi clue. Sickle cell anemia. So, X adalah base substitution. Dah ada 3, so satu lagi. Y tu confirm lah base inversion. Right? State 1 class of gene mutation that may cause a frame shift mutation. Okay, bolehlah letak sama ada deletion ataupun insertion. Right. Okay, soalan C. Why frame shift mutation is said to be harmful? Okay, kenapa? Ni kena terangkan panjang sikit lah. Kenapa frame shift mutation tu kesan dia adalah letal ataupun harmful? Okay. Satu. Okay, kesan dia tadi, okay, kesan daripada frame shift mutation tu, dia akan menyebabkan, okay, kodon yang terbentuk juga adalah berbeza. Right. Okay, so bila kesemua kodon yang terbentuk tu ataupun yang terhasil tu adalah berbeza, so kodon-kodon tu akan mengkodkan, okay, amino acid sequence yang berbeza. Okay, the change of the amino acid sequence. So, biasanya kalau berlaku perubahan kepada amino acid sequence, dia akan lead kepada pembentukan non-functional protein. Right? So, itu kesan daripada frame shift mutation tu. Maknanya, bila frame shift mutation berlaku, triplet base pada DNA kita berubah. Okay, bila triplet base pada DNA kita berubah, of course, codon pun akan berubah. Bila codon pun berubah, okay, dia juga akan merubah jenis amino acid. Right, kan? Kini ingat,
Fraction mutation ni dia akan berlaku bermula pada tempat deletion ataupun insertion tu dan ke belakang. Alright, mana dia akan merubah semua triplet bases dan juga merubah semua codon dan juga dia akan merubah the sequence of amino acid yang akan dihasilkan. Okay, kita tengok di which type of gene mutation may cause the sickle cell anemia. So, jawapan dia adalah base substitution. And then, give one differences between nonsense and silent mutation. Okay, tadi saya ada terangkan. Kalau nonsense, dia akan menukarkan kodon asal menjadi stop kodon. Manakala silent mutation, dia akan menukarkan kodon to another kodon. Tetapi, kodon baru itu mengkodkan amino acid yang sama. Okay? Okay, kita tengok soalan ke-9. Okay, figure 9 show the production of offspring P, Q, R dan S when abnormal ovum are fertilized by normal sperm. The abnormal ovum arise from non-disjunction during the oogenesis. Okay, dia bagi gambar ni. Kena hati-hati tengok gambar ni. Alright. So, soalan pertama dia tanya apakah yang dimasukkan dengan non-disjunction. Alright, so simple lah. Okay, non-disjunction ni adalah failure of homologous ataupun sister chromatic to separate, okay, during anaphase 1 ataupun anaphase 2. Okay, and then dia minta kita state genotype P dan Q. Okay, kita tengok P, tengok Q. Okay, tengok P dulu. P ni dia akan fertilize antara ovum yang mempunyai dua kromosom X dengan sperm yang membawa kromosom X. So, bila dia fertilize, dia akan jadi X, X, X. Okay, itulah genotype untuk P. Makanya Q ni dia akan fertilization tu berlaku antara ovum yang ada dua kromosom X dengan sperm yang ada ataupun sperm yang membawa kromosom Y. So, terjadilah okay, genotype Q tu XXY. Okay, name the type of abnormality shown by R. Okay, R kat sini. Okay, so R ni adalah fertilization antara ovum yang tak membawa kromosom X dengan sperm, okay, yang membawa kromosom X. So, terbentuklah XO. So, kita tahu, okay, abnormality XO ini merujuk kepada Turner syndrome. Right, okay. Dan kedua, if individual R, dia kata bila individu Turner syndrome ni kahwin dengan normal male, apakah keberangkalian dia menghasilkan anak? Okey, jawapan dia memang tak ada keberangkalian lah. Walaupun suami dia normal, sebab satu ciri-ciri individu Turner syndrome ni dia adalah mandul, dia sterile. So that's why takkan ada keberangkalian dia melahirkan anak. Okey. State 3 characteristic of Q. Q tu kita tengok balik. Q tadi XXY kan? Okay, so XXY tu dia punya abnormality. Dia adalah sterile male. Okay. Dia punya breast enlarge dan dia mempunyai feminized voice. Right, okay. Tu 3 characteristic. Okay, individu XXY. Okay. Okay, kita tengok soalan seterusnya. Okay, figure 10 show one type of chromosomal mutation. Okay, what is chromosomal mutation? Okay, chromosomal mutation adalah change in chromosome structure ataupun change in chromosomal number. Okay, explain how mutation in figure 10. Okay, tengok kat sini. Occur and give an example of disease caused by this type chromosome mutation. Kalau kita tengok, kromosom kita asal dia tiba-tiba dia jadi pendek. Alright. So, kita tahu. Okay, dalam chromosomal mutation, alright, yang melibatkan perubahan structure, okay, salah satunya adalah berlakunya proses deletion. Maknanya, a fragment of kita punya kromosom tu will be deleted, right? So, kalau kita tengok dekat sini, apa yang berlaku dalam figure 10 tu, kromosom kita akan break at two place, okay? Kalau kita tengok, dia akan break dekat at two place. Contohlah, dia akan break kat sini, break dekat sini, alright? And then, bahagian tengah tu akan hilang, okay? At the middle, loss of the middle segment, and then bahagian hujung sini akan cantum balik, tetapi cantuman itu akan membentuk arms yang lebih
pendek kan, become shortened. Contoh, okay, keadaan deletion ni kita boleh nampak pada individu yang menghidap cry do cat. Okay, alright. Okay, soalan C, name two type of mutation that can cause mutation. Give an example for each type. Ah, ni lah contoh yang saya kata tadi. Korang kena hafal contoh-contoh mutagen jenis physical dengan chemical. Aku kat sini saya bagilah contoh. Physical saya X-ray. Chemical saya contoh dia ethidium bromide. Okey. Kita tengok soalan seterusnya. Soalan ke-11. Okey, figure 11 show karyotype of an abnormal individual. Ni yang dikatakan sebagai human karyotype yang, ya. Okey, name the abnormality of the individual. Okey, kita tengok karyotype ni mana ada apa orang kata ada keadaan yang tak normal. Okay, so kalau kita tengok kat sini, sepatutnya kromosom X kena ada satu je kan. Sekarang ni ada dua kromosom X. So it's like individu ni dia mempunyai keadaan XXY. Dan kita tahu individu yang ada keadaan XXY ni adalah individu Klinefelter syndrome. Right. Okay. Okay. So, how does the karyotype differ from a normal person? Perbezaan dia dekat sini lah. Sepatutnya kalau normal, hanya ada satu kromosom X. Tetapi, individu Klinefelter syndrome ni, dia have extra X kromosom. Okay. So, soalan nombor 3. Give the number of kromosom in the sperm cell of the individual in figure 1. Anda kata, okay, dia menghasilkan sperm. Okay, kemungkinan, okay, dia boleh menghasilkan sperm. Okay, normal 23 dan juga sperm yang mempunyai ekstra satu kromosom, iaitu okay, ada 24 kromosom sebab ada satu ekstra kromosom seks di situ. Right, okay. Soalan ke seterusnya, name the type of chromosomal number alteration in figure 2 and state how it happened. Okay. Kalau bilangan kromosom dalam individu tu yang hanya kurang satu ataupun berlebih satu sahaja, like say asal human 46 dia jadi 47 ataupun jadi 45, so keadaan itu kita panggil dia sebagai aneuploidy. Ingat, aneuploidy ni perubahan number tak banyak, satu sahaja, lebih satu, ok, 47 contoh untuk human, ataupun kurang satu, ok, 45, right. So okay, keadaan ini sebenarnya disebabkan oleh, okay, berlakunya non-disjunction, okay, kepada seks kromosom during proses meiosis, right. Okay. Okay, soalan B. Okay, dia minta kita bagi two common symptom of monosomy 21. Okay, yang ni korang kena hafal lah. Okay, individu yang menghidap monosomy 21 biasanya dia ada short distance between eyes and then telinga dia agak besar. Okay, dan soalan terakhir, give a common name of trisomy 21 and state how it happened. Trisomy 21 ni, okay, merujuk kepada Down syndrome. Dan Down syndrome ni terbentuk hasil fertilization antara normal gamete dengan abnormal gamete jenis N plus 1. Okay, sebab tu terhasilnya, okay, individu Down syndrome ataupun trisomy 21. Okay. Dan soalan yang seterusnya. Okay, kita tengok soalan seterusnya. Okay, I think this is last question. Okay, figure 12 show two type of abnormal meiotic division. Okay, di mana abnormalnya? Okay, kalau Y tu di sini, tengok. Nampak tak berlakunya non-disjunction kat sini? Sepatutnya dia separate, homologous chromosome tu separate macam yang atas tu kan? Okay, so abnormality kat Y tu kat atas tu, tapi abnormality dekat Z ni berlaku dekat sini. Sepatutnya sister chromatic tu separate kan, macam pair dekat atas tu, tapi dia tak separate, right. So keadaan yang kita nampak berlaku dekat Y dengan Z tu, itu okay, fenomena tu kita panggil dia sebagai non-disjunction. So non-disjunction ni boleh berlaku either masa anaphase 1 ataupun okay, ketika anaphase 2. Tapi kesan dia samalah. Okay, akan menghasilkan abnormal gamet. Okay, sama ada jenis N plus 1. Okay, ataupun N minus 1. Okay, mana dalam gambar ni yang menunjukkan N plus 1? Okay, ni. Yang ada 3 kromosom tu, itu adalah N plus 1. Manakala, okay, yang hanya ada 1 kromosom tu, itu adalah N minus 1. So, ingat, N plus 1, N minus 1 adalah abnormal gamet. Tetapi
N. Okay. Adalah normal normal gamet. Right. So, soalan B tu dia minta kata state the type of gamet cell produced by Z. Okay. So, ada tiga lah. Normal pun boleh. Okay. Z yang... Z yang ni kan. Right. So, kita tengok. Kita ada normal. N. Kita ada N minus 1. Kita ada N plus plus 1. Right. Okay. Right. So, soalan C. Okay, dia kata aneuploid individual will be produced when any abnormal gamete is fertilized, okay, by a normal gamete. Okay. Name the aneuploid condition and explain how they are produced. Okay. Aneuploid ni, you all kena ingat balik, ada dua condition. Sama ada dia akan membentuk individu monosomi ataupun individu trisomi. Okay, contoh kalau humans ada 46 kromosom. Kalau dia jadi 47, maknanya 47 tu adalah trisomi. Kalau dia jadi 45 kurang 1 kan, maknanya 45 tu individu ada tu adalah individu monosomi. So macam mana individu trisomi dengan monosomi ni boleh terhasil? Okey. Contoh, okey, awak tulis begini. Monosomi ni adalah hasil fertilization antara normal gamete N dengan abnormal gamete jenis N-1. Kena state. Tetapi kalau trisomi individu ni dia adalah terhasil hasil daripada fertilization normal gamete N dengan abnormal gamete N plus 1. Okay, simple. Alright, dan soalan D. Okay, soalan yang seterusnya, yang terakhir. Okay, name two syndrome that can result from the type of abnormality in C involve the sex chromosome in human. Okay. Keadaan aneuploidy ni yang, okay, dia boleh berlaku pada autosom, okay, dan juga dia boleh berlaku kepada sex chromosome. Alright? Kalaulah aneuploidy ni means monosomi dengan trisomi ni berlaku ataupun melibatkan sex chromosome, okay, dia akan membentuk, okay, abnormality, okay, ataupun akan membentuk dua penyakit yang berbeza. Sebagai contoh, kalau trisomi 21, okay, dia merujuk kepada abnormality number of chromosome pada chromosome set number 21. So, terjadilah Down syndrome. Tapi in cases of abnormality ataupun aneuploidy condition yang melibatkan sex chromosome, kalau monosomi, okay, dia melibatkan, okay, Turner syndrome, nampak XO. Dia kurang satu kromosom set. Tapi kalau contoh trisomi, kita ada Klinefelter syndrome. Nampak X, XY. Dia ada extra satu kromosom set. Sepatutnya hanya ada dua. Right. Okay, dan soalan yang terakhir. Soalan yang ke-13. Figure 13 show a type of mutation. Okay, dia bagi kita A, B dan C. Right. Okay, kalau you all tengok, okay, kat sini ada berlakunya non-disjunction dan dekat sini juga ada berlakunya non-disjunction. Alright. Okay, state the class of mutation in figure 13. Okay, ini adalah chromosomal number alteration. Alright. Okay, what is the phenomena that cause the mutation in figure 13? Kita nampak dekat sini berlaku non-disjunction. Kat sini pun berlaku non-disjunction. Okay, so kita boleh jawab lah. Okay, non-disjunction. Identify cell division stage where mutation occur B and C. Kita tahu dekat B, dia berlaku during anaphase 1. Dekat C, dia berlaku during anaphase 2. So, jawapan kita, okay, B anaphase 1, manakala C anaphase 2. Okay, name a syndrome resulting from a gamete with an extra chromosome 21. Tengok. Is fertilized by a normal sperm. Okay, maknanya apakah sindrom yang terhasil hasil daripada fertilization, okay, ovum yang mempunyai extra chromosome set nombor 21 dengan normal sperm. Right, so jelas bila melibatkan extra one chromosome pada kromosom set nombor 21, so lahirlah individu trisomi 21 iaitu Down syndrome. So antara, okay, physical symptom dia, dia ada short stature rendah dan juga dia mempunyai broad face. Right, then soalan E, give two
condition when the whole set of chromosome fail to separate during the cell division. Alright, bila melibatkan whole set yang dia merujuk kepada keadaan polyploidy. Kalau euploidy tadi, euploidy tadi melibatkan perubahan satu kromosom sahaja. Tapi bila whole set, okay, dia akan melibatkan polyploidy. So, kita ada dua keadaan polyploidy sahaja, iaitu autopolyploidy dengan allopolyploidy. Right. Okay, which, why this phenomena rare found in animal? Maksudnya, kenapa keadaan auto dengan allopolyploidy ni jarang kita jumpa pada animal? Okay, sebab biasanya untuk animal, okay, dalam fasa pembentukan gamet during the early development, okay, dia akan mati. Right, okay? Okay, dan soalan yang terakhir, okay, figure 14 show the summary of the result of abnormality that occur during gametogenesis. Okay, kita ada figure 14. Tengok betul-betul. Right? Okay. So, soalan A. What caused the abnormality shown in figure 14? Right? So, dekat sini tak ada lain lah keadaan abnormality yang kita boleh nampak kat sini. SO kerana filter YO ni semuanya disebabkan oleh non-disjunction. Okay. And then, what is the genotype represented by E? E, okay. Right, so represent by E ni, okay, zygote dia adalah, penyakit dia adalah kerana fetal syndrome. So, genotype kerana fetal syndrome adalah XXY. Right, okay. So, name genetic disorder R. R ni, okay, adalah SO. So, SO ni merujuk kepada Turner syndrome. Ni semua kena hafal lah yang. Right, and then tengok soalan D1. Explain how the zygote with genotype YO is produced. Right, okay, YO ni actually dihasilkan kesan daripada fertilization antara abnormal ovum yang tak bawa kromosom X ni, maknanya dia kosong je, dengan normal sperm yang membawa kromosom Y. Sebab tu, okay, terbentuknya, okay, YO. Right, individu YO. Okay, what would happen to the zygote with genotype YO? Biasanya dia akan matilah. Okay, they are failed to develop je. Okay, tak sempat dilahirkan pun saja. Alright, then soalan seterusnya yang terakhir. Give two differences, okay, between individual with genetic disorder R dengan individual with Klinefelter syndrome. Okay, perbezaan dia. Okay, R adalah XO. Okay, Turner syndrome. Manakala Klinefelter syndrome genotype dia adalah XSY. Okay, satu perbezaan dari segi genotype. Okay, R, SO, Klinefelter, XSY. Okay, satu lagi perbezaan, R ni dia female yang. Manakala Klinefelter is male. Okay, so itu semua soalan yang berkaitan dengan mutation yang you all boleh tengok. Right, so I think that's all ya. Okay, thank you. Assalamualaikum. Bye.